Kita negara kaya. Anak muda kita tak merempat seperti Indonesia. Seperti Indonesia. Seperti Indonesia. Kalau Indonesia anak muda dia bagus, dia tak keluar negara untuk cari kerja. Gojek hanya untuk orang miskin seperti di Jakarta, di Thailand, di India, di Cambodia. Gojek boleh pergi. Bahawa Gojek tak boleh menjaminkan masa depan anak muda, merosakkan anak muda lagi ada. Rakyat Islam Indonesia tak salah kalau dikatakan miskin. Kalau dikatakan miskin. Kalau dikatakan miskin. Kita memang ketinggalan dan saya respect Indonesia dalam bab ini. Okey, kalau dulu kita katakan jiran kita ini Indonesia agak ketinggalan, tapi benda itu dah berlalu. Indonesia sekarang ini, you got my respect. Memang dah jauh ke depan dari sudut teknologi, dari sudut pasaran, dari sudut ekonomi, dan even dari sudut politik pun lebih stabil daripada Malaysia. So kudos to Indonesia. Di Indonesia, waktu sekarang yang kat Malaysia ni sibuk sedang berpolitik, mereka sedang menjayakan satu perjumpaan G20. 20 negara-negara besar dunia sedang berkumpul di Bali, Indonesia. Indonesia sedang melangkah jauh meninggalkan kita, guys. Aku yakin Indonesia akan gunakan platform ni dengan cara terbaik untuk mendapatkan investasi daripada negara-negara besar dunia ini, untuk melihat apa-apa jenis peluang yang terdapat di Indonesia. Tetapi kita di Malaysia, waktu Indonesia sedang sibuk, sedang berbicara tentang masa depan mereka, ekonomi mereka, kita di Malaysia masih segar lagi fitnah menfitnah. Malu besarnya rakyat Malaysia, yang sekarang ini kita ni dijadi bahan ketawa oleh jiran kita, Indonesia yang dulu kita pandang remeh, kita pandang rendah, sebagai negara pembekal buruh kasar, pembantu rumah, masyarakat yang kurang maju, kitalah yang paling maju di kalangan rumpun Melayu dan sebagainya. Tetapi sekarang ini kita malu. Sekarang ni saya berada di Jakarta, Indonesia. So kalau korang tengok kat Jakarta, Indonesia ni memang maju habis weh. Banyak bangunan tinggi-tinggi. Jalan raya dia pun cantik. Cantik jalan raya dia. Jalan dekat sini memang cantik. Dari segi susunan jalan. Lepas tu laluan bas dia kat tengah nampak. Ni laluan bas dia. So maknanya dari segi public transport dekat Jakarta ni memang efisien. Paling menariknya, orang-orang muda dekat sini semua kerja bagus-bagus. Peramah, lepas tu nampaklah keikhlasan mereka bekerja. Pergi mana-mana, semua ada polis. So kadar jenayah kat sini pun tak tinggi dah. Dan ramai juga orang Indonesia yang kaya-kaya kat sini. Kereta Alphard, Wayfire, Honda, Toyota tu kereta biasa je. Kita kalau kat Malaysia pakai Toyota, pakai Honda, dianggap orang kaya kan. Dekat sini Toyota ke Honda ke kereta common. Nampak gayanya negara Malaysia ni dah banyak ketinggalan dah. Bulan Oktober ni akan ada kereta api laju. So rakyat dah boleh pakai dah kereta api laju. Dan yang paling menarik dekat Indonesia ni, tiada isu perkauman. Orang Cina, orang India ataupun apa-apa bangsa yang ada dekat Indonesia ni, semua bercakap Indonesia. Baru betul, satu Indonesia. Cuba selidik dulu kenapa kereta dia murah, baru abang tahu. Sebenarnya harga kereta dekat Indonesia ni tak murah. Harga kereta dia lebih kurang macam harga dekat Malaysia. So kalau korang tengok ni, Honda yang paling murah, dia lebih kurang macam Myvi lah, Myvi yang paling murah. Dekat sini pun ada jugalah nampak kereta Myvi, tapi tak banyak. Contohnya kita ambil kereta Honda Brio Satya ni, 165 juta ataupun yang kalau manual 180 juta. Maksudnya lebih kurang dalam 55,000 ke 60,000 ringgit untuk kereta yang paling murah Honda ni. Sama juga macam BRV, tengok harga BRV manual 300 juta. Lebih kurang 100,000 ringgit. Dan yang paling banyak ketara ni CRV. CRV
600 juta. 600 juta lebih kurang dalam RM200,000. CR-V dekat Malaysia tak sampai RM200,000. Korang cuba tengok ni, Honda yang biasa kita beli. Honda City, nampak? Honda City RM373 juta. Lebih kurang RM120,000. Honda City tak sampai RM100,000 kalau kat Malaysia. Kalau dekat Jakarta ni, ramai orang Indonesia yang educated. Kat sini semua orang smart-smart. Pakai handphone pun pakai iPhone. Laptop pakai Mac. Memang beza lah. Saya nak cerita dekat Indonesia ni, banyak sangat perubahan dan kemajuan yang berlaku dekat negara Indonesia. Nak sempurna tu memang tak boleh lah. Tapi sekurang-kurangnya ada kemajuan tu. Tak lama lagi dekat Indonesia akan ada kereta api laju. Tak lama lagi memang semakin majulah dia orang. Hang tu tengok Jakarta semata, pergi tengok seluruh Indonesia, lepas tu bandingkan balik dengan Malaysia. Kita cakap pasal Jakarta bang, kita cakap pasal Jakarta. Dia seumpama macam kau suruh cakap pasal KL, lepas tu kau suruh tengok satu Malaysia, termasuk Sabah, Sarawak, lepas tu negeri-negeri yang kadang-kadang jalan pun tak siap. Dan setiap negeri ada je kawasan-kawasan pedalaman yang orang dia hidup susah. Kiralah sekaya mana pun negara tu, masih ada wujudnya orang miskin. Jepun ke, Korea ke, Australia ke, New Zealand ke, mana-mana negara yang konon-kononnya kaya, dekat kawasan pedalaman tu pun banyak orang miskin. Bukan tu je, homeless pun banyak yang tak ada rumah, tak ada tempat tinggal. Saya bercakap pasal Jakarta, Indonesia, ibu negara Indonesia yang dah banyak berubah. Dan orang Indonesia pun banyak yang kaya-kaya ni. Korang tengok ni. Ni kereta Alza, nampak? Lawa kan Alza dia? Daihatsu Alza. Indonesia berubah disebabkan rakyat dia ramai merantau. Pergi ke negara luar, lepas tu bawa balik duit, masuk ke dalam negara. Kalau korang nak tahu, orang-orang Indonesia ni, kalau pergi ke money changer, diorang tukar USD weh. USD! Itulah masalah mata wang yang menjadikan kita berkasta. Seumpamanya kalau negara tu mata wang dia rendah, seumpama macam taraf dia rendah. Kalau mata wang tu tinggi, konon-konon negara tu taraf dia tinggi. Tak semestinya gitu ya. Tak semestinya gitu. Itu sebab saya kata negara Indonesia dah banyak berubah. Kalau pemimpin kita terlalu selesa, akhirnya negara kita ketinggalan lah bang. Puji dulu, biar terbang lepas baru kau banting, lepas tu puas. Saya kurang ngerti apabila saya puji negara Indonesia, tetapi ramai warga Indonesia yang tak selesa. Disuruhnya pula saya ni cari kekurangan di Indonesia. Kita kalau nak cerita pasal kekurangan, semua negara ada kekurangan. Ya, benar, bagi tahu benar, saya, benar. negara Setuju. mana yang sempurna? Bagi saya, dekat Indonesia ni banyak sangat perubahan. Kalau saya berbual dengan warga-warga tempatan di sini, terutamanya di Jakarta ataupun di Bandung, mereka kata 10 tahun yang lepas Indonesia berbeza. Tapi sekarang banyak kemajuan dan perubahan dekat Indonesia. Daripada segi ekonominya, dari segi pendidikannya, sangat banyak perubahan. Walaupun jurang antara yang kaya dan miskin masih jauh, Ya, tetap. tetapi dah tidak Setuju. terlalu jauh macam dulu. Kalau dulu ya, yang kaya terlalu kaya, yang miskin terlalu miskin. Bayangkan di negara Malaysia, penduduknya hanya 30 juta aja. Itu pun ramai di kalangan warga negara Malaysia yang tak puas hati dengan pemerintah. Cuba bayangkan pemerintah yang ada di Indonesia perlu jaga hampir 300 juta jiwa manusia. Nak puaskan hati semua orang memang tak boleh. Ya, Sebelum benar. saya datang ke Jakarta ataupun Bandung, Setuju. ramai yang kata suruh hati-hati sebab banyak pickpocket dan sebagainya. Tetapi bila saya sampai di sini, apa yang dibayangin tu tak seperti yang dibayangkan. Di Indonesia ni ramai orang yang baik-baik, yang peramah, mas, pak, cara cakapnya lembut. Mungkin sebab saya pergi ke Jakarta dan Bandung saja. Orang-orang yang bekerja di sini pun kebanyakannya semua orang-orang muda dan bersemangat kerja. Hormati orang, ramah. Ramah mereka bukannya disebabkan saya ni warga asing. Yelah, konon-konon foreigner mereka ramah, tak. Sebenarnya mereka ramah kepada semua orang, termasuk orang-orang tempatan. Daripada segi budaya kerja di sini memang bagus, terutamanya di kalangan orang muda. Dan saya perhatikan di kalangan orang muda pun banyak yang berpendidikan tinggi di sini. Jadi tak heranlah dalam masa yang singkat negara Indonesia banyak perubahan yang sangat baik. Saya puji negara Indonesia bukannya untuk dapatkan follow ataupun engagement. Untuk apa? Bukannya ada apa-apa bisnes pun yang saya buat dekat negara Indonesia ni. InsyaAllah saya akan datang ke negara Indonesia lagi. Bang. Dan saya teringin untuk jumpa di kalangan ustaz-ustaz yang ada di sini. Terutamanya Ustaz Hadi Hidayat. Saya memang respect betul Ustaz Hadi Hidayat. Teringin sangat nak jumpa dia. Teringin sangat nak salam dia, nak peluk dia. InsyaAllah doakan saya supaya saya InsyaAllah diberikan peluang untuk bertemu dengan beliau. Sekarang saya berada di stesen Gambir Indonesia. Jom kita naik kereta api Indonesia. Nak naik kereta api Indonesia dah ada aplikasi untuk scan muka je. Scan je muka terus boleh masuk.
Alright, jom kita naik kereta api Indonesia pergi ke Bandung. So, bentuk kereta api dia sama je lebih kurang macam kereta api Malaysia. Dan dalam dia pun sebiji macam kereta api Malaysia. Cuma plug dekat Indonesia ni memang lain sikit. So, korang kalau nak datang sini memang kena beli plug macam ni. Disebabkan perut dah lapar, kita makan dulu dekat dalam kereta api. Bila naik kereta api, memang kita akan nampak macam-macam suasana. Kalau naik kereta api daripada Jakarta ke Bandung, memang suasana alam kat sini memang cantik. Korang akan nampak banyak petani-petani kat sini tengah sibuk menanam. Bukan tu je, korang akan nampak rel kereta api yang bakal siap. Ini rel kereta api laju. Dan korang akan nampak pemandangan-pemandangan orang-orang kampung di sini. Penduduk dekat sini memang padat. Dan saya lihat banyak infrastruktur yang sedang dibina. Penduduk dekat sini pun memang ramai. Dah sampai dekat Bandung ni, perut pula bloated. Saya ni kalau naik kereta api ataupun naik kapal terbang, memang rasa mabuk. Nasib baik ada minyak calming oil ni. Sedikit sebanyak membantu mengurangkan rasa mabuk saya. Stesen kereta api dekat sini pun maju juga tu. Nampak ada CFC. Ya, inilah kota Bandung. Suasana di sini nyaman aja. Waktu malam kita jalan-jalan naik kereta. Minyak dekat sini mahal juga. 1 liter RM3. Aku rasa kalau dekat Malaysia 1 liter minyak RM3 mau tak mengamuk semua orang. Jalan raya dekat kawasan bandar memang tersusun dan teratur. Orang dekat sini kalau bawa kereta memang slow-slow aja, santai-santai aja. Dan diorang hormat menghormati. Kalau horn-horn tu perkara yang biasa. Kadang-kadang horn tu sebab bagi laluan. Walaupun sesak macam ni, kalau korang nak jalan ataupun nak melintas jalan, memang diorang akan bagi laluan walaupun penunggang motosikal. Dan bagusnya orang-orang dekat sini, diorang suka tolong-menolong. Cara cakapnya lembut dan menghormati orang. Inilah suasana di Bandung, udara dia pun seakan-akan dingin, ala-ala macam Cameron. Cumanya tak sesejuk macam Cameron. Kalau nak sejuk macam Cameron, korang kena naik atas sikit lagi. Tak silap saya namanya Dagu Atas ataupun Lembang. Kebiasaannya bila orang datang ke Bandung, diorang akan pergi ke Kartika Sari. Dekat Kartika Sari ni ada roti bagelen. Roti ni sedap juga tau. Dia roti keras, disaluti gula dan margarin. Macam margarin lah macam tu. Harga dekat sini bukannya harga marahin. Harga kat sini memang kayangan habis. Kalau korang perasan, suasana dekat sini memang diorang suka nyanyi-nyanyi, suka joget-joget, lagu dandut. Kenderaan dekat sini pun banyak kenderaan yang mewah. Lepas tu motor pun motor yang besar-besar. Senang kata dekat Bandung ni ramai yang kaya-kaya. Bila saya berbual dengan orang-orang tempatan dekat sini, memang banyak perubahan yang dilakukan oleh pemerintah Indonesia sekarang. InsyaAllah ada rezeki saya akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Harian MC. Mudah-mudahan teman-teman yang klik video ini kabarnya selalu sehat. Barusan kita sudah melihat ya beberapa cuplikan video dari orang-orang Malaysia. Dan bisa kita simpulkan ya bahwasanya pendapat orang-orang Malaysia ini menggambarkan kondisi Indonesia sekarang teman-teman ya. Dan ini satu gambaran yang jujur ya dari mereka ya, berbeda dengan ketika 10 tahun ataupun 20 tahun yang lalu. Malaysia mungkin bisa saja lebih maju dari Indonesia. Tapi ya namanya roda itu kan terus berputar ya. Begitu juga sebuah negara ya. Kadang mengalami penurunan, kadang mengalami kenaikan. Seperti halnya Indonesia. Bolehlah 10 tahun, 20 tahun yang lalu Indonesia mungkin bisa dibilang negara berkembang, negara miskin ya. Tapi hal yang beda sekarang dirasakan ya ketika ada pandangan-pandangan pendapat dari orang Malaysia yang memuji Indonesia dengan gambaran keseluruhan dari Indonesia, baik dari segi pembangunan dan sebagainya. Tentunya hal ini menampar para orang-orang Malaysia ya, orang-orang Malaysia yang sering menghina Indonesia. Oke teman-teman ya, bagaimana menurut teman-teman? Silakan teman-teman bisa komentar dan jangan lupa teman-teman bisa like, subscribe. Terima kasih, sampai jumpa lagi di video berikutnya.